بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد نويت التعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وكربه وصوابه سبحانه وتعالى Allahumma inni as'aluka ilman ladunni wa mashroba sofi hani Ya wahabu ya ghani Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi'ulumihi fid darain amin Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyul azim Amma ba'du Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Berkata Syekh Abdullah bin Abdul Rahman bafadl Dalam kitab dia Muqaddimatul Hadramiyah dia Sehinggalah perkataan dia Babu salatil idaini Bab pada menyatakan Sembahya dua hari raya Sembahya sunat dua hari raya. Sembahya ni hanya berulah sekali sahaja setahun. Sekali pada hari raya Idil Fitri. Sekali lagi berulah pada hari raya Idil Adha. Hanya sekali sahaja Idil Fitri so, Idil Adha so. Ni sembahya sunat yang berulah tahunan. Ada sembahya berulai mingguan. Ada sembahya tiap-tiap hari kena buat. Di dalam sembahya-sembahya sunat... ...yang paling afdal adalah sembahya sunat hari raya. Di antara hari raya, Eid fitri dan Eid adha ...sembahya sunat Eid adha lebih afdal daripada sembahya sunat Eid fitri kerana sabit dengan ayat Al-Quran Fasalli li rabbika wanhar Hendaklah kamu sembahya dan berkorban Maka sembahya ni Sembahya hari raya Aidil Adha nah, Lebih afda daripada Aidil Fitri Hiya sunnatun mu'akkadatun Sembahya sunat hari raya ini Hukumnya sunat mu'akkadah Sunat yang sangat dituntut pahala dia lebih banyak daripada sembahyang sunat biasa kerana sembahyang sunat muakkad nah sembahyang sunat bukan sembahyang fardu sembahyang sunat nah sembahyang sunat muakkad ataupun apa-apa sahaja ibadat muakkad yang mana kalau seorang itu tak buat sepanjang umur dia Ataupun biasanya tak buat Maka boleh membawa kepada fasik seseorang itu Orang itu jadi hukum dia, orang fasik Sebab apa? Tak melakukan sunat muakkad. Kalau tinggal sekali dua tak apa lagi Kalau sentiasa tak buat Boleh jadi fasik seseorang itu eh. Waktu ha bila ke waktu sembahyang sunat hari raya ba'da tulu'i syamsi ila zawal selepas daripada naik matahari yakni habis waktu subuh ataupun israk ha, maka boleh mula dah sembahyang sunat hari raya bila habisnya sehingga waktu zuhur Dia bermula daripada habis waktu subuh sehinggalah masuk waktu zuhur Maka ni waktu untuk sembahya sunat hari raya. Sama ada kita nak sembahya sekali dengan imam di masjid ke dia. Ataupun kalau kita bangun lewat ke dia. Sebelum lagi sampai waktu zuhur boleh kita sembahya dua rekaat. Niat sahaja aku sembahya sunat idil fitri dua rekaat kerana Allah Ta'ala. Ataupun idil adha dua rekaat kerana Allah Ta'ala. Tak baca khutbah lah kalau sembahya seorang. Okay ada orang dah terlepas dengan tu imam maka dia tak sih semayah sunat hari raya tak sunat juga semayah sunat hari raya sekalipun berseorang eh. tetapi afdanya. moleknya ah wa yusannu ta'khiruha ila al-irtifa'i qadra rumhim dan sunat kita pelewak sunat dah eh, tidak wajib sunat perlewak ke sembahyang hari raya sehingga naik matahari qada satu lembing Lembe ini lebih kurang tujuh kaki. Tujuh kaki. Jadi kalau kita tengok matahari tu... dari pandangnya mata kita lebih kurang tujuh kaki daripada permukaan bumi. Maka hukum dia dipanggil waktu duha lah. Waktu duha kita panggil. Maka sunat so sembahya hari raya pada waktu tu. Kita nak semayah awal. Habis saja waktu subuh nak semayah selalu. Boleh. Tetapi sunat perlewatkan lebih kurang dalam 28 minit ataupun setengah jam daripada naik matahari. Itu sunat. Tapi kalau dia nak awal sebelum daripada tu hukum dia sah, tak ada masalah apa. Nah, ha la Wa fil masjid dan sunat dilakukan sembahyang hari raya tu sunat buat di masjid iza إِزَادَكَ kecuali ketika terlalu sempit masjid tu sempit ha, maka buat tempat bukan masjid pun tak apa Neh buat di padang kau kau buat tempat khas untuk sembah hari raya kau sebab masjid sempit misalnya boleh tetapi afdolnya buat di masjid kerana masjid tu tempat dia tu afdol maka buat di masjid lebih afdol kalau tak muak sempit okey boleh cari inisiatif buat di tempat lain pun tak apa. Neh ha, sebab dia sembahyang sunat hari raya. Kalau sembahyang Jumaat tak boleh kena buat satu tempat. Nah, tem <coughs> <coughs> Wa ihya ulailatihi ma bil ibadah dan sunat menghidupkan malam hari raya Aidilfitri dan hari raya Aidil Adha dengan buat ibadat. Nabi kata siapa dia man ahya lailatal aid? Siapa dia yang menghidupkan malam hari raya dengan melakukan ibadat? Eh, contohnya sembahyang maghrib berjemaah oh, malam raya. Isyak berjemaah. Oh. Patut takbir hari raya, takbir hari raya sampai pukul 12. Ataupun buat ibadat ataupun buat sembahyang tasbih seperti amalan-amalan yang dilakukan di masjid-masjid tempat kita buat sembahyang tasbih, buat mayat, ha, takbir hari raya beramai-ramai sehinggalah pukul 12 ke Kau -kau apa dia maknanya kebanyakkan ke tu malam tu dilakukan ibadat ah ha, sunat. Nabi kata siapa dia menghidupkan dua malam hari raya maka hati dia tidak akan mati pada hari yakni pada hari kiamat yang hati semua orang mati belakut. Mati hati belakutlah. Tetapi Orang yang menghidupkan malam hari raya... ...maka hati dia tidak akan mati katanya Nabi. Ha. Hati dia sentiasa hidup. Maka apabila hati itu hidup, mudah-mudah dengar nasihat orang. Tapi kalau hati dia mati, tak dengar nasihat orang. Eh? Orang nasihat dia salah pun dia tak dengar. Sebab apa hati dia mati. Tetapi kalau orang hati dia hidup, mudah mendengar nasihat orang. Eh? Ha. Wal guslu minnis filaili dan sunat mandi hari raya bermula daripada tengah malam yakni pukul 12. Okey, selepas pada pukul 12 boleh dah kita nak mandi hari raya, sunat hari raya boleh. Saja aku mandi hari raya, saja aku mandi hari raya, hari raya Idul Fitri ke Idul Adha kerana Allah Taala. Sunat kita mandi rata ke air seluruh tubuh kita. Nah. Eh. Ha, bersihkan seluruh tubuh kita... Macam kita mandi junuk lah... Mandi seluruh tubuh... Rata ke... Okay. Jangan mandi... Uh, Pala sahaja... Ha, mandi seluruh tubuh... Eh. Bila bermula... Tengah malam boleh dah... Ha, berbeza dengan hari Jumaat... Kalau hari Jumaat... Mandi sunat... Uh, uh, nak pergi Jumaat tu... Bagi orang nak pergi semaya Jumaat... Hak ni... Semua orang... Orang hit pun sunat mandi... malam raya ni orang nak pergi semaya raya, orang tak sempat pergi sembahyang raya, ke sunat belaka mandi. Neh. Hmm. Mandi pada pertengah malam neh. Hmm. dan sunat berwangi-wangian. Ha ni amalan kita tengok orang Melayu kita ni buat mandi hari raya. Ha oh, berwangi-wangian, pakai minyak atas. neh, pakai minyak wangi. Watazayyun dan berhiyah-hiyah, pakai baju baru pakai pakaian baru pada hari raya sekalipun buka warna putih. Nah, tak syarat warna putih. Warna putih ni khas untuk hari Jumaat. Manakala hari raya sunat berwarna-warni. Pakai baju warna-warnilah. Eh, sunatlah begitu. Pakai baju baru kalau ada duit, kalau tak ada duit nak beli baju raya, baju hop paling comel sekali dalam simpanan kita, sunat kita pakai pada hari raya. Nah. Eh. Lilka wal khariji sunat mandi Sunat berwangi-wangi dan sunat berhiyah itu Bagi orang yang tak si pergi semaya Jumaat Dan orang yang nak pergi semaya Jumaat Semua. Sunat mandi, sunat berwangi dan sunat pakai baju comel Sekalipun tak pergi si pergi semaya raya pun sunat lagu tu Wal kibari dan sunat orang tua buat benda lagu tu Wasirari dan budak kecil pun sunat berhiyah-hiyah anak-anak kita Pakai baju wangi dapat pahala sunat neh. Sekali pun benda tu kita nampak macam biasa adat tradisi, bukan adat tra tradisi, benda ni iba, ibadat. Walil wa Walil musolli wa ghairihi, orang nak pergi sembahyang raya, tak pergi sembahyang raya pun biarlah, tetapi tetap sunat bagi dia mandi berwangi wanginya eh? dan berhiyah-hiyah. Sekali pun dia tak pergi sembahyang raya Jangan rakyat kata tak sigi semaya raya tak solah. Nak pakai baju comel, Tak, sunat juga pakai baju comel. Wa khurujul ajuzi bi bazlatin bilatibin. Dan boleh keluar perempuan yang tua, perempuan yang tua dah yang tidak menimbulkan fitnah. Bebas lating dengan pakaian yang biasa, pakaian kerja, jangan pakaian yang menggoda, pakaian yang comel. Bila tibing Jangan pakai minyak atas Untuk pergi semaya Boleh Perempuan tua Tidak pakai perhiasan Untuk pergi semaya hari raya Manakala perempuan muda Ataupun perempuan tua Tapi berhias Makruh hukumnya Pergi semaya hari raya Makruh hukumnya Bagi perempuan muda-muda Yang menarik perhatian orang Ataupun orang tua yang berhias Untuk pergi semaya hari raya tetapi kalau perempuan itu tubik menyebabkan jadi fitnah, haram pula. Kalau dia yakin dengan keluarnya dia pergi sembah hari raya menjadi fitnah. Tok imet liu ke dia, tok bila. tok siok habis, tok nek, tok gawah nojo tu pakat liu ke dia belaka, maka tak boleh pergi sembah hari raya. Kerana pada malam hari itu ramai orang pergi sembah lelaki penuh. Maka kalau perempuan yang menggoda harai hukum dia pergi sembahyang hari raya. Eh, ha, tapi kalau tak menggoda, perempuan muda hukum dia makruh. Afdanya dia sembahyang di rumah dia. Moleknya dia sembahyang di rumah dia sendiri orang tinah. Jadi kalau orang tinah tak pergi sembahyang raya, ayah saja, anak-anak lelaki saja pergi sembahyang raya, tak apa. Hak tulah hak moleknya. Hak tinggal rumah siak kek raya siak sekut raya nak semaya semaya di rumah sahaja orang Tino. lah ni kita tengok fenomena orang Tino pakai baju kebaya pakai baju seksi gi masjid juga dengan wanginya dengan baju belahnya nyanyolah kutu to habis jadi haram bergau lagu tu neh kalau nak gi pakai pakaian yang buruk yang tidak menggoda neh ha. wal bukur li imam dan sunat Berpagi-pagi, pergi ni pergiawa. pergi awal, bagi selain daripada imam. Selain da, imam, kena pergi lewat. Macam sembahyang Jumaat juga. Sembahyang hari, hari raya, tu imam jangan pergi awal, tunggu orang. Okay. Nih, tak. Tu imam kena pergi lewat, biar orang okay, tunggu tu imam. Manakala orang okay, lain, apabila naik masjid, sembahyang tahiyatul masjid dan takbir. Sementara tunggu tu imam, takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah, Allah, tu Allah, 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 tu Allah, semaya tu Allah, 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 tu Allah, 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 jadi sebab dia mari awal semaya tahiyatu masjid dulu tunggu. Tunggu tu imam, tu imam sunat mari lewat nah. Wal masyu zihaban. Ha, dan sunat berjalan ketika pergi. Sunat kita jalan. Kalau masjid tu dekat ke kita mampu berjalan Sunat kita berjalan pergi ke masjid. Manakala balik pula pilihan. Dia nak naik kenderaan boleh, Oh, nak berjalan boleh. Tetapi ketika pergi sunat dia berjalan. Jalan pula cari jalan lebih panjang daripada jalan nak balik. Cari jalan jauh nak pergi, balik-balik jalan pendek sahaja. Warujuk bi tariqil akhar aksara kama fi sairil ibadah. Dan kembali, maknanya balik ke rumah dengan jalan lain. Jangan lalu jalan yang sama, lalu jalan lain yang lebih pendek sebagaimana pada ibadat-ibadat lah lain. Sunat lagu tu kerana hadis Nabi kata perjalanan seorang nak pergi ke buat ibadat, nak pergi masjid dikira satu langkah dapat satu pahala. Satu langkah dapat gogo -go dah satu dosa. Satu langkah didangkat satu derja. Maka sunat kita pergi tu jauh sikit, jalan jauh. Tak ingkelik tak apalah, pendek jalan pendek tak wal isra'i fin nahar dan sunat mempercepat ke sembahyang hari raya ketika raya raya kurban raya idil adha ni sunatnya apabila masuk saja waktu duha misalnya naik matahari pukul tujuh waktu duha pukul tujuh ha, setengah sunat tujuh setengah tu sembahyang hari raya dah percepat ke sirkit kerana apa sunat cepat kerana biar masa lebih panjang untuk orang semelih lembu Jangan duk khutbah sapa pukul 10, sapa pukul 11, nyanyi orang okay, nak semelih lembu. Tak sunat ibadat lagu tu. Eh, orang okay, bukan nak dengar khutbah sangat kadang-kadang lah ninyo. Jadi khutbah tu dibaca rukun-rukun dan diberi pengenalan mengenai hukum hakam mengenai korban. Kecek mengenai korban, gapo dia sunat dibuat di hari raya. Tu saja. Ni kadang-kadang kecek benda tak ada kaitan Maka memanjakan Nyanyi ke orang okay? Lepas kelik kelik, Lepas kelih-kelih. Kau tengok ke ni Tengok kanan Tengok kiri Lembu sudah Lama dah Ada tu siapa pukul 12 Tak sudah lagi Naik syih Rabbana Deh, Orang okay? Nak semelih lembu ha, So kita Cepat ke khutbah Dan sembahyang hari raya uh, pada hari raya Aidil Adha wa ta'khiru fil fitri dan sunat pelewat ke sedikit Sembahye hari raya pada sembahye Aidilfitri hari raya poso. Tujuh ega apa pelewak sikit Misalnya Pukul tujuh naik matahari Habis waktu subuh Tujuh setengah masuk waktu duha Boleh dah nak semaya yes. Pukul tujuh tu boleh dah Pelewak siapa pukul lapis Atau pukul lapis setengah Tujuhnya Supaya orang dapat bayar zakat fitrah. Orang bayar zakat fitrah dapat bayar sebelum daripada tu imeh akad takbir. Dapat fadilat sunat. Eh, dapat fadilat sunat bayar sebelum daripada tu imeh sembah raya. Kalau lepas pada tu, boleh wajib juga sembah akad fitrah. Kalau tak bayar lagi, wajib kena bayar juga. Eh. Wal aklu fihi qablaha dan sunat makan pada hari raya. Hari raya ini dil fitri sebelum daripada sembahya. Sebelum pada sembahya sunat makan. Kerana biasanya pagi-pagi sebelum ni kita puasa kita tak makan. Maka pagi raya sebelum nak pergi sembahya hari raya sunat makan. Sunat makan. Gapa dia? Wa tamrun wa witrun. Sunat makannya buah tamar. Dan makan pulak witi. Tiga kali ke ka, sebutir ke lima butir ke tujuh butir ke. Ataupun kalau tak ada makanan, cuik lah apa-apa makanan. Supaya membezakan okay, kita dengan hari-hari sebelumnya. Iaitu hari puasa. So, Wa yukabbiru firraq'atil ula. Dan sunat bertakbir pada rakaat yang pertama sebelum kiraah. Sebelum baca patihah tujuh kali secara yakin Sab'an yakinan ma'araf iliyadaini bainal istiftah wa ta'awuz sunat takbir tujuh kali di antara istiftah dan ta'awuz lagu ni Akat takbir Allahu Akbar baca doa istiftah Allahu Akbar kabirah sudah baca doa istiftah sebelum baca a'udzubillah nak baca patihah takbir Allahu Akbar Selain dengan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la Takbir berapa kali? Tujuh kali takbir. Wa ati khamsan. Dan pada rekaat kedua lima kali. Lepas pada kita bangun rekaat kedua. Allahu akbar. Tak dikira takbir tu lagi. Haa ni. Start takbir dia Allahu akbar ah ha, tu takbir pertama subhanallah alhamdulillah Allahu akbar ah ha, nama takbir lima kali pada rakaat yang kedua wala yukabbirul masbu illa ma adraka maka orang yang terlewat maka jangan dia agak takbir kecuali yang ia sempat sahaja misalnya dia mari lewat tak imem sempat dua kali saja dia, dia lewat dah tak imem Allahu akbar dia pun akan takbir Allahu akbar Allahu akbar sekali dah tak imam pun Allahu Akbar, dia pun Allahu Akbar. Tak imam pun baca Fatihah. Dia sempat dia dua kali saja. Okey, dua kali pun dua kali lah. Jangan dia tambah cukup ke lima kali, sudah dah. Habis dah waktu takbir, maka dia akak takbir sekadar ia mampu sahaja. Kalau tak sempat, tak imam baca surah dah, tak imam baca Fatihah dah, tak perlu akak takbir. Boleh membawa kepada batas sebab waktu bertakbir sudah habis. Nye wa qiraatul qafi ula dan sunat baca surah qaf. Nampak pada rakaat yang pertama dan surah iqtarabatissaaah fi saniyah pada rakaat yang kedua. Ni panjang ni surah qaf dengan surah iqtarabatissaaah. Awil ala wal ghasiyah ataupun kalau tak ingat surah qaf surah a baca surah subbihis rabbikal a'la pada rakaat yang pertama dan hal ataka hadisul wahsyah pada rakaat yang kedua dan berkata di antara setiap takbiratain dua takbir baqiyatus solihah zikir baqiyatus solihah iaitu subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar selangi di antara takbir <coughs> sirron baca perlahan jangan baca kuat dah eh? Allahu Akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar subhanallah nah wa an yumnahu ala yusra bainahuma sunat letak gini berarti akak ah, takbir macam ni Allahu Akbar tangan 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 kanan di atas tangan kiri subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar subhanallah letak tangan sini jangan letak bawah Allahu Akbar subhanallah alamin. Allahu Akbar yang letak bawah, letak tangan kanan begini. Ha ni. Suma yaktubu khutbatan. Kemudian berkhutbahlah tu imam dua kali khutbah macam khutbah Jumaat lah. Eh. Ha. Wa yajlis qabla huma dan duduk sebelum daripada jilsatan khafifatan. Duduk yang ringan. Lagu mana? Tu imam naik nak baca khutbah lepas pada semaya saat ni, tu imam pun naik. Tak payah takbir dah. Eh. Tak payah takbir Naik tu Allahu Akbar eh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tangan kiri tu eh, Maka duduk Koda orang azir Kalau kalau waktu Jumaat orang azir Tapi dia duduk koda macam waktu azir Dia pun bangun Bangun Sunat dia sebelum takbir Sebelum baca rukun eh, oh, Takbir Allahu Akbar Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. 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 Sembilan kali baca takbir tanpa putus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, lepas tu baru alhamdulillah. Allahumma salli ala sina Muhammad. Ittaqullah. Bismillahirrahmanirrahim. Al yauma akmaltu lakum. Ikutlah bacalah surah Ghafir dia wasalli lirabbika wanhar. Nama duduk. Lepas bangun pula khutbah yang kedua lima kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, Allahumma salli ala ala Sayyidina Muhammad, ittaqullah, Allahumma ufir muslimin awal muslimat. Turun, sudah terlalu. Eh, nah, pendek ya khutbah ni. Wa yadkuru fihi ma ma dan sunat menyebut ke dalam khutbah benda-benda yang layak berkait dengan hukum hakam mengenai hari raya. Iaitu apa dia? Sebut poin-poin penting sahaja. Misalnya hukum berkorban ke dia? Binata yang cacat hukum hakim mengenai korban. Manakala raya puasa pula kecek mengenai zakat teruh. Siapa dia tak payah zakat teruh lagi bayar. Masa ada lagi sebelum daripada tergelar. hari raya tergelar matahari pada hari ini. Wajib orang tak payah lagi bayar zakat teruh. Raya pula benda-benda sunat hari raya. Sunat pakai baju baru. Sunat berhias. Sunat saling ziarah. Sunat kita sedekah ke budak-budak duit raya ke apa dia, benda-benda sunat boleh pahala belako, nah. Eh? Sunat beri jamuan e, makanan ke apa dia, saling berziarah, saling mengucap taqabbalallahu lan taqabbalallahu lana wa minkum, nah. Eh? Ha. a'mal Mudah-mudahan Allah Ta'ala terima ibadat kuasa kita. Sunat kita yang kata. Minal a'idin wal fa'izin. Sunat kita sebut. Mudah-mudahan kita Mudah-mudahan puasa itu akan mari semula dan kita tergolong daripada orang yang berjaya. Makni orang yang berjaya melakukan puasa dengan sempurna. Minal aidin wal faizin. Assalamualaikum. Sebut selawat kepada Nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Eh, minal aidin wal faizin. Mintak-mintak Tuhan terima amalan puasa kita. Ha, gitu. Sunat lagu tu. Jadi Amal-amal tu kita kena royak. Imam tok khatib kena royak. Taruk kadang-kadang orang ni raya tapi tak pergi ziarah rumah orang. Duduk main game di rumah, tak pergi gapo, tak jamu makan orang, tak pakai baju baru, pakai baju buruk. Ha nama, ha itu benda-benda sunat. Bukan adat kita dah, benda tu boleh pahala belaka. Bukan adat tradisi kita. Nah. Wa fil ula tis'an sunat takbir 9 kali ketika khutbah pada khutbah pertama dan khutbah kedua sabaan wilaan tujuh kali secara berturut-turut jangan putus jangan stay Allahu akbar Allahu akbar jangan Allah ah ha, tu putus lagu tu yang kena bersambung lagu mana bersambung Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sambung lagu tu nah ha fi tawab ma marra wallahu alam Bismillahirrahmanirrahim. Berkata Syekh Abdul Samad Al Falimbani di dalam kitab dia Hidayatus Salikin fi Suluki Maslakil Muttaqin. Sehinggalah perkataan dia wa yuhsyarul jabbaruna al mutakabbiruna yaumal qiyamah fi surati zarri. Ya ta'uhumun nasu lihawanihim ala Allahi azza wa jalla Artinya dihimpun ke akal segala orang yang gagah Yang membesarkan akan diri pada hari kiamat seperti rupa sumuk yang sangat kecil Zari ni ah cucu sumuk cicit sumuk. Sumuk sumu, hok paling kecil sekali. Dolah cucu sumuk, hok cacat, hok kenik dah pula. Ah, oh, tak tahulah. Sumuk paling kecil sekali. Orang takabur atas muka dunia ni, akhirat tu hak akan buat dia lebih kecil daripada sumuk yang kecil. Tujuh ega dia tu hewat lagu tu. Padahal memijak akan mereka itu oleh segala manusia. Orang pakak jerit belakang dia. Kerana amal pada ketika duduk atas muka dunia, dia rasa dia lah hebat, dia ada kuasa, dia bisa, dia ne, nak suruh orang sujud kepada dia belaka, jerit atas kepala orang, apabila akhirat tu buat dia super sumuk, manusia habis pakak jerit dia. Ha, hinanya. Kerana sangat hina mereka itu pada Allah. Masuk neraka, masuk neraka. Sebelum masuk neraka lagi dah jadi sopo sumuknya pakak jerit dia orang. Eh. <tuh> Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man ta'azama fi nafsihi wa tala ta fi masyiatihi laki Allah wa huwa alaihi radban. Artinya <tuh> barang siapa merasa besar dalam diri merasa diri dia pandai saya orang alim saya orang pandai saya orang bijak awak orang tak cerdik rasa bijak dah rasa takabur rasa gapo saya ada CJ. saya ada PhD saya gapo rasa besar diri rasa takabur rasa terajub oh besar saya. Nyo, orang lain bodoh belako nah orang lain ni mai tak pandai lagi Bukhari tak pandai lagi PhD hok bisanyo nah dan tak ajub ia Di dalam perjalanannya Nah Lepas tu jalan pula rasa tak kabur jalan. Oh. Anakmu rasa tak kabur jalan. Raja dalam keadaan sombong. Nascaya mendapati ia akan Allah Ta'ala di dalam keadaan sangat murka ke atasnya. Temu dengan Allah. Jumpa dengan Tuhan. Tuhan maruh ke dia. Kerana tak layak sebagai seorang hamba menumpai di bumi Allah duduk dalam keadaan eh, sombong takabbur lagu tu neh ha kita bijak setara mana Contohnya lah. alim setara mana saya ada 50 PhD setara mana pun jangan ajar takabbur jangan ajar sombong neh ajar merendah diri ajar tawaduk ajar menerima pendapat orang tidak ada masalah neh ni tak boleh terima pendapat orang. Salah orang ni gini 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 gini. Kalau salah betul tak apa. Ni tak salah pun, kan? Ha. Jadi belajar merendah diri. Ha. <tuh> Biasanya orang kalau ada pangkat, ada CJ payah dia nak merendah diri sebab dia ada pengiktirafan. Saya ada PhD, tapi orang yang tak ada gapo-gapo ni. Tak ada seje, tak ada gapo kalau orang tegur, biasanya dia akan cepat terasa, cepat mengaku. Kerana apa? Saya memang tak cerdik, saya tak ada apa-apa, macam orang kampung biasa. Kalau orang kata salah pocik, ha, saya salah ke? Ha. Tapi kalau orang ada pangkat, orang ada ilmu, ada pengikut, ha, sudah. Kalau orang tegur dia agak payahlah dia. Maka belajarlah buang sifat takabur tu ketika kita belajar lagi. Dia kita ada ilmu, dia kita ada pengikut, maka payah kita nak terima kebenaran orang. Neh, ha. tak rugi kita. Tak jadi jahil kita kalau kita kata saya bodoh, minta maaf lah, saya tak pandai. Tak jadi jahil lah kalau kita pandai pun. Tetapi seorang yang jahil, duk mengaku saya pandai, duk mengaku saya bijak, hmm, tak jadi bijak pun dengan semata-mata mengaku. Neh, hmm. Jalan nak buat bisau. Gaya setahil bisau, kau buka apa dia. Nah kecik nampak ilmiah perbahasa cara bahasa kau ni bahasa ni tak cerdik tetap tak cerdik kan benar tetap benar salah tetap salah syahdan dan hakikat takabur itu bahawa melihat seseorang akan dirinya itu terlebih tinggi dan terlebih besar dan terlebih mulia daripada orang yang lain daripadanya ha ni takabbur ni Dok rasa dia pandai dia, bijak dia, gani dia, gapo? Ah ha, ni takabur. Neh, lebih-lebih lagi lo ni, macem -macem lah ni macam-macam lah. Neh, zaman-zaman internet, zaman-zaman fitnah ni macam-macam lah. Neh. Ha. Ah. Akhir sekali kita pun masuk sekali juga. Maka minta dengan Tuhan supaya Tuhan buat sifat takabu daripada diri kita. Kerana kita pun tidak mampu nak lawan benda-benda lagu ni kalau Tuhan tak tolong kita neh Dan melihat ia akan orang yang lain itu hina daripadanya. Neh, tak cerdik, tak berjuruh, tak pandai, tak modeng, tak bijak, tak pandai. Nah, uh. Dan alamat takabur itu tanda dia. Ada kalanya nyata pada lidah seperti katanya aku baik daripada si pulih. Kadai-kadai. Dia mengaku dia kata saya lebih pandai, saya lebih bijak, saya mengaji. Neh. Uh. ha. saya ada PhD, awak tak ada PhD. Contohnya lah. Nah, uh. ha. Kalau belakang dan aku mulia daripada si pula. Aku lebih mulia. Dia hina. Dia miskin. Dia gapok. Ha. Dia tak mengaji. Dia tak ada siji. Dia bukan sarjana. Ha. Seperti kata Iblis lah, Natullah. alaih. Yang dihikayatkan ke dalam Al-Quran. Ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Saya artinya aku terlebih baik daripadanya yakni daripada Nabi Adam. Saya tak sebut dengan tu depan Tuhan. Engkau jadikan aku daripada api dan engkau jadikan dia daripada tanah. Oh, takabur dia pada masa tu. Neh ha. tu nak ayat kata takabur ni kadang-kadang duduk di mulut, kadang-kadang di perbuatan. Kadang-kadang tak semestinya orang bercakap lagu tu dia takabur kadang-kadang. dia kecek saja-saja. Kadang-kadang orang jaga cara jalan dia, dia tidak takabur tapi cara jalan dia nampak macam orang sombong. Jalan jetak naik lagu tu neh. Uh, Lenggok mak muka dia lengkok lagu tu dia bukan takabur tapi kejar-jale dia Nyanyi juga tu cuma hak ni alamat yang tidak pasti juga alamat tu nah eh? dan ada kalanya nyata pada kedudukan seperti ia meninggikan akan kedudukan dia ah ha, duduk lebih tinggi pada orang dan terdahulu tempat kedudukannya itu daripada orang lain duduk depan pada orang lain duduk lebih tinggi daripada orang lain itu gaya-gaya orang -gaya takabur. Gaya orang takabur. Takabu. dia takabur sebenar ialah sifat hati orang yang merasa besar diri. Kadang-kadang orang itu duduk depan tapi dia yang paling paling tawaduk, paling rendah diri sekali. Orang duduk belakang pula rasa takabur. Saya duduk belakang ni saya paling zuhud. Orang duduk depan tu takabur belakang. Kau nak menunjuk belakang. Kau saya duduk belakang ni zuhud duk celah tiang. Takabur juga. Sebenarnya takabur adalah sifat hati. Ini hanya alamat-alamat sahaja. Kemungkinan dia tak kabur, kemungkinan juga dia tidak tak kabur. Eh? Ha. Tetapi kalau boleh jauh daripada alamat ni. Kerana tak kabur sebenar adalah di hati. Nah, eh? Dan ada kalanya nyata pada ketika berbicara dengan orang seperti ia tiada mahu kalah daripada perkataan orang. Oh, tak si kalah lah. Muka saya mengaji, dapat nombor satu semacam. Nah, Tok Guru saya kata saya panda. Tiba-tiba ada orang kampung, Boleh lawa saya. Kalau hujuh dengan saya. Ah, oh, malu saya lagu ni. Cakap saya nak ngaku dengan orang jahil lagu ni. Nah, ah, ya sepatutnya. Kalau benda betul, salah ke apa? Kalau kita royak maaf, ha, saya salah. Kemolek. Okay, Tetapi ada orang lain ni, ni macam-macam. Tak Sim ngaku lagu apa dia. Kerana apa? Kerana sifat hati ada masalah. Orang ada ilmu dah. Orang masya Allah ilmu dia. Tapi ada sifat takabur. Payuh nak menerima. Payuh nak mengaku kesilapan. Dahlah salah. Dia nak cover pula salah dia. Salah dah pula. Dua kali salah. Nah. Nah, jadi masalah. Apa salah tidak jadi hina kita dihadapi orang apabila kita kata maaf. Saya tersilap. Nah, mungkin saya terlalu gopoh. Saya tersilap dengan pendapat saya. Minta maaf. Han kata lagu tu salah apa ni? Ni duduk kerah benda hok salah doh. Nah, Tak rugi kita dah. Jadi belajar daripada awal-awal lagi sebelum kita dapat PhD, sebelum dapat jadi tok guru kau apa, cepat-cepat mengaku kesilapan. Tak rugi kita dan dipandai mulia oleh orang dan dipandai mulia oleh Allah kalau kita mengaku salah. Maaf saya salah. Kan okay, mudah habis cerita. Ni duduk cover, cover, cover Pasal Allah, salah, pasal salah Akhir sekali masyarakat tak suka kepada dia Sebab kecep ngapur telajuk Dan tiada mahu ia mengikut akan perkataan orang Jika ia salah sekali pun Kalau betul tak apa Nah, kerana nak mempertahankan kebenaran tak apa. Ni salah. Kalau salah patut kena lah. Nah. Oh. Ha, ni hak dan kata Imam Ghazali Wallahu a'lam.